Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Rupa-rupanya masih ada penangan atuk yang sudah tua. Sudah 98 tahun tapi masih ada penangan. Yo, masih ada kuasa. Masih ada kehebatan dia ni. Walaupun kalah teruk, memalukan, ditolak mentah-mentah sampai tak dapat deposit pun. Tapi beliau nampaknya masih lagi berpengaruh. Wei. Tiba-tiba, wah, benarkah perkara ini? Benarkah Dr. M kini dilantik Ketua Umum Perikatan Nasional? Tapi dalam kurungan, Ketua Umum dalam kurungan. MP PKR ucap tahniah Dr. M kini Ketua Umum dalam kurungan, Ketua Umum Perikatan Nasional. Saya fikir ini satu jenis sindiran. Ini bukan ini sindiran dia, ahli parlimen Petaling Jaya yaitu Lee Chian Chung. Dengan sinisnya mengucapkan tahniah kepada bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berhubung kepimpinannya dalam kurungan begitu, kepimpinannya dalam Perikatan Nasional. Tiba-tiba Perikatan Nasional terima Mahathir kah? Katanya dengan sinis sekali, tahniah kepada Mahathir kerana beliau telah pun menjadi Ketua Umum kepada Perikatan Nasional. Wah, jadi Muhyiddin nak letak mana? Muhyiddin nak letak mana ni? Presiden PAS Abdul Hadi Awang telah menandatangani proklamasi orang Melayu bersama Mahathir. Kini Faizal iaitu Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu sebagai pemimpin kanan bersatu pula mendukung kenyataan beliau. Walau jelas bahawa pengaruh PAS dan Bersatu dilihat makin merosot sehingga mereka perlu pula bergantung kepada kekuatan Mahathir, katanya dalam satu kenyataan pada hari ini. Saya pun heran, macam mana Tun Mahathir boleh membantu mereka ini? Sedangkan Mahathir pertama dah tua, kedua dah ditolak, ketiga tak ada parti pun dia sekarang yang dia betul-betul cukup berkuasa. Cuma saja dia tiba-tiba bersama dengan satu pakatan yang baru. Selepas beliau keluar daripada GTA, lepas tu keluar pula daripada Pejuang. Sekarang apa pula yang jadi? Tapi ini satu sindiran pedas. Jelas bahawa pengaruh PAS dan Bersatu dilihat makin merosot sehingga perlu bergantung kepada kekuatan Mahathir, kata MP daripada PKR itu. Pemimpin PKR itu turut mengulas tindakan beberapa pemimpin PAS yang telah menandatangani proklamasi orang Melayu yang digerakkan oleh Mahathir. Mahathir dan Anwar kini kembali bertelagah lagi berhubung dakwaan isu aset. Walaupun saman telah dikemukakan, masih belum selesai di mahkamah. Mahathir meminta Anwar mengisytiharkan hartanya ketika berkhidmat sebagai timbalan Perdana Menteri dari 1993 sehingga 1998 dengan mendakwa Anwar adalah antara pemimpin terdahulu yang dituduh kronisme. Panas. Gesaan itu dilontarkan selepas Anwar mengulangi gesaannya kepada Mahathir supaya beliau mendedahkan beberapa kekayaan, berapa kekayaan kroni ahli keluarga dan keluarganya yang kini menjadi subjek saman fitnah RM150 juta oleh bekas pengerusi Bersatu itu. Terdahulu pada hari ini, Ahmad Faizal memberitahu staf bahawa GTA tidak mungkin dapat bertahan secara sendirian. Katanya Mahathir mungkin berpengaruh, tetapi gabungan itu tidak seperti Perikatan Nasional. Dengan jumlah parti Melayu sekarang, adalah lumrah pengundi Melayu menuntut satu kuasa yang menyatukan semua parti Melayu, katanya. Tambahnya lagi, GTA adalah seperti cawan kecil. Alamak, kesiannya GTA. Seperti cawan kecil, anda tidak boleh menuangkan segala-galanya daripada cawan besar ke dalam cawan kecil, katanya. Sebelum meminta GTA menyokong PN tanpa syarat. Katanya Bersatu komited untuk menegakkan hak orang Melayu dan Islam serta untuk semua kaum dan agama di Malaysia. Memandangkan GTA seolah-olah memperjuangkan cita-cita yang sama,
maka kami mengalu-alukan GTA untuk memberi sokongan kepada kami untuk menyingkirkan mereka yang telah mempermainkan pengundi Melayu pada pilihan raya umum yang lalu, kata beliau dalam kenyataan tersebut. Wow, hebat ini artikel. Ha, Tun Mahathir kembali berkuasa. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, baru sebentar tadi saya dapat satu berita yang mengejutkan pastinya. Kerana sah, Hamzah Zainuddin sudah pun dipanggil oleh SPRM untuk diambil keterangan bagi kes rasuah RM15 juta yang dikatakan berkaitan dengan beliau oleh seorang ahli perniagaan. Dan terbaru ini, selepas saja itu, tak apalah. Selepas saja itu, kita lupakan pasal Hamzah Zainuddin. Tapi kali ini, polis akhirnya mengumumkan satu keputusan yang memang dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Ini satu keputusan yang terbaik, yang pasti akan menyenangkan seluruh rakyat Malaysia. Polis melancarkan talian hotline aduan kes jenayah. Ini barulah betul ngam. Kenapa? Supaya rakyat boleh buat laporan kepada polis diraja Malaysia dengan lebih mudah. Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Polis Diraja Malaysia pada hari Rabu yang lalu telah melancarkan talian hotline bagi membolehkan masyarakat untuk mengemukakan sebarang aduan berkaitan dengan jenayah. Demikian kata daripada pengarah JSJ Bukit Aman iaitu Datuk Sri Ayub Khan Maidin PJ berkata, ini merupakan adalah satu usaha untuk membendung aktiviti jenayah daripada menjadi semakin berleluasa. Katanya, untuk makluman, talian hotline adalah 019-376-4763. Sekali lagi, 019-376-4763 ini akan dikendalikan sepenuhnya oleh urus setia JSJ. Katanya, talian hotline ini bertujuan bagi membolehkan masyarakat untuk mengemukakan sebarang aduan, laporan atau maklumat mengenai sebarang kegiatan jenayah, khususnya judi, pelacuran, gangsterisme, penyeludupan manusia, kontraban dan lain-lain jenayah bersindiket, katanya pada sinar harian pada hari Khamis. Tambah beliau lagi, fokus utama yang perlu dititik beratkan dalam pasukan JSJ adalah untuk menolak, adalah untuk mematahkan ya, untuk mematahkan sebarang unsur gangsterisme yang boleh mengganggu gugat ketenteraman awam. Sindiket pemerdagangan manusia, perjudian dalam talian serta kumpulan kongsi gelap yang terbabit dalam aktiviti rompakan, peras ugut dan curi kenderaan. Ujarnya lagi, JSJ perlu berada selangkah di hadapan penjenayah atau sindiket agar kegiatan jenayah dapat dibendung secara lebih berkesan, katanya. Tambahnya lagi, semua pegawai dan anggota JSJ perlu memantapkan lagi penyampaian perkhidmatan kepada masyarakat, khususnya dalam mempertingkatkan lagi kualiti kertas siasatan dan peningkatan kadar pendakwaan serta sabitan kes-kes jenayah, katanya dalam kenyataan itu. Jadi saya sebagai admin The Twin TV ingin mengucapkan tahniah kepada Polis Diraja Malaysia yang telah berlangkah satu langkah ke hadapan lagi. Tahniah diucapkan. Okey, kita nak pergi apa? Kita nak pergi jalan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.